Kuala Lumpur. Sebanyak 76% responden yang terlibat dalam kajian berkaitan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP bersetuju pengeluaran caruman terakhir. Manakala 24% lagi tidak bersetuju, menurut Pusat Penyelidikan Undian UCSI. Antara alasan responden yang memilih, ya, untuk pengeluaran KWSP ialah memerlukan wang untuk teruskan hidup 66%, dana sokongan kerana ketidakpastian sepanjang pandemik 58%, pelaburan untuk pulangan yang lebih baik daripada KWSP 28%, leisure, bercuti struk beli gadget struk fashion dan lain-lain 10%, dan lain-lain 5%. Alasan, tidak, oleh responden kerana bimbang persaraan saya, 55% pulangan KWSP baik dan selamat, 44% ekonomi semakin pulih dan yakin dapat tampung kehidupan, 30% tidak perlukan wang KWSP, 23%, dan lain-lain, 3%. Dalam kaji selidik ini, 53% responden telah membuat pengeluaran melalui skim iSinar Struki Citra sementara 47% lagi tidak membuat sebarang pengeluaran. We'll be right back.